No, where are you staying outside London? Where are you residing? Muckle? So we make an update. Now, will you answer my question? Oh. No. I don't like this hanky-panky business. Now, where are you staying? Were you in London or outside London? Were you residing in the city? I said, now, how is the placement? You must speak in English. What the hell is this? You're trying to be funny. Now, will you answer my question? Ongeje mata padai na. Na na na. Mama, hehehi English in katha karan. Mama, what is mehehi katha karan? Oh. Apa ni? Api single in katha karan? Oh, mata single in katha karan. Mama kemudi na. Apa mama kemudi na? Nah, itu tadah ini orang api katanya ledaun kau ibu kata mukul iman sehat ni kan ni dek arah dari dahan dunia. Honda yang dek kamera ni api singgalin muka tanya kerum. Then sama ni melam yang enggalan tu mukul raksa awas singgali. Raksa awas ini mang ungkap dewal kerana mama boxing ini kata, wrestling ini kata, karate, Gujarati. Igana kat tegar ni, eva igana kan? Mama sudah ikam fight kerja ni. Mama. Ha. Sudah ikam hehdi. Oh. Enggalan. Oh. Sudah antara sudah ikam fight kerja mama dina punya mama. Amma. Oh. Patro bela beten ni, ekai mar hitra baru. Mama. Eva beten kerja ni, mama. Ekan angkat dia katan dia. Anda no ni, mana anda no ni? Nenek minyak tu duka ikan, mek pastor roll tu betul ni tiga. Ah, nenek, apu mek dekka umat enggalan tetep apa ini? Mek agi muna dekka. Ia mana mela mek? Deng mek hehdi. Kita amar ni, loko adam beriak muna awal tapi minyak kehe gila. Sudah galah awak mama. Loko dek, loko adam beriak. Mek ian ekadawa sak mama nila mahayu jawa ke sudik, nila mahayu jawa ke sudik kek. Oh. Dawas tu nak dah kata, dawas tu nak. Mama, taniya. Mama. Dawas tu nak ikut sudek ke? Dawas tu nak poli. Oh, boleh. Loko dia kenan sudek ke? Nokanobi dawas tu nak. Oh, wah patrol beri ni, ni kan mana hitam amar? Betul, mesti dawas tu nak gah kata, ikut pita mesti sudek ke? Sudek ke? Hehehe, lah, loko dia. Deng, wah, halat mama, apa dua satu tu ni, mesti aik ke? Mama, hehe, mana boleh? Hehe, nang, boleh. Hebat asal kan? Oh, kat sini nama apa nama? Adam beriak, loko Adam beriak. Dawas tu nak kena, uye ke gah kata ni, dawas tu nak mesti hari ini dawas tu nak gah kata, putu mah gah ni lah. U mata gahana, mata u gahana. Anda dah baca na, mata gahana. Tahun sebelum ni gahal ati. Hah? Am apa mu mata mana yang gahal? Tahun sebelum ni gahal. Macam kiri orang pasir ni ke mandan? Bukan demam lagi gahal.